disiplin, tanggal langkah diambil, dan kita beraku adalah dalam lembaga disiplin itu dalam setup dalam ketika adalah rakyat adalah bebas. Tetapi untuk kerana isu ini isu yang menarik perhatian ramai, maka beliau Dato' Ahmad Kassim yang mempengerusikan lembaga disiplin akan membaca kenyataan. Dipersilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memperakui kenyataan pimpinan biro politik minggu lalu bahawa Parti Keadilan Rakyat menolak politik lucah dan jeji, maka Lembaga Disiplin Keadilan telah bersidang pada hari Ahad yang lalu, iaitu 16 Jun 2019, untuk membincangkan berkaitan dengan isu video lucah. Dan kami mengambil maklum mengenai pandangan dan cadangan serta komen semua pihak dalam merumuskan pandangan ini. Kami ingin menggesa semua anggota parti untuk menghadapi ujian dan cabaran ini dengan berhemah dan menghormati keluhuran undang-undang. Anggota yang cinta dan kasihkan perjuangan parti perlu berganding bahu untuk memperkukuhkan utuhan parti. Lembaga disiplin juga telah memaklumkan kepada biro politik hari ini tentang beberapa tindakan-tindakan yang perlu diambil oleh parti kepada pihak-pihak yang terlibat. Ada 4 perkara yang telah dirumuskan oleh lembaga disiplin parti yang kami kemukakan kepada biro politik, iaitu yang pertamanya, surat tunjuk sebab akan diberikan kepada saudara Haziq Abdullah bin Abdul Aziz, Ketua AMK Sentubong, kerana telah mencemar nama parti dengan membuat kenyataan umum yang menjatuhkan maruah dan merosakkan reputasi dan kepribadian pimpinan parti. Itu yang pertama. Yang kedua, lembaga disiplin juga ambil maklum penafian oleh Yang Berhormat Timbalan Presiden dan akan meneliti sebarang penjelasan sekiranya ada. Dan yang ketiga, kami juga menunggu siasatan serta dapatan daripada PDRM atau pihak lain yang berautoriti terlebih dahulu. Dan yang keempat, lembaga disiplin juga ingin memberi amaran keras kepada semua anggota parti supaya tidak membuat kenyataan tanpa asas dan fakta kepada pimpinan parti. Dan itulah rumusan yang telah lembaga disiplin kemukakan kepada biro politik. Terima kasih. Assalamualaikum. Baik, itu keputusan lembaga disiplin yang dimaklum dan biro politik tentu setuju dengan keputusan. Baik, ada soalan? Well, she was in the meeting and there was a consensus. Ketua pemuda ada, ketua wanita juga ada. The attendance was almost full, except for Deputy President Azmi. And all expect their views, but the decision stands as being recommended by the, or as decided by the disciplinary committee or board. Azmi cited someone inside the party to give this issue. What's your comment on his talking? All have been advised to adduce facts or evidence to support any allegations, because if it is supported with facts or evidence, then the party will take immediate action. But there are forums that the party must respect and observe. Have you communicated with Dr. Mahathir and what's his attitude on this issue? That you asked Tun Mahathir, who's the Prime Minister. Tok Sri, Azmi dilihat sebelum ni kalau berdasarkan 4 perkara itu, dilihat banyak membuat kenyataan yang tidak mengikut saluran yang betul, iaitu saluran parti dan yang sepatutnya lah. Jadi, ada tindakan kepada dia ataupun mungkin nak bagi nasihat ke apa tu pandangan Tok Sri? Kita boleh teliti pandangan lembaga disiplin. Haziq has said that his decision to actually keluarkan kenyataan to what the regulation is because he was afraid of his life and didn't want to face a similar consequences as Azlan Duya. Is he right to feel threatened
came as a surprise to us. I mean, but it's a very serious allegations or insinuation. And I think I leave it to the police to investigate and for him to clarify his statement to the police. Will this issue give the party difficulties and also cause difficulties to yourself to take power from Mahathir in the future? There is an interpretation of some of you, but may I assure you that the composition of the political bureau such that it is representative and all attended the meeting. I was in Sabah, Sarawak, attended by all, and supported the decision of the leadership is supported by all. I can't say 100%, but in Sabah almost entirely, so is Sarawak, and so is political bureau. But that does not stop people from insinuating that there are differences. I mean, as I said, there were views expressed prior to the meeting, but the meeting, the whole today's political bureau made it very clear that the decision of the disciplinary board is supported and endorsed by all present. Dalam keputusan ada hebahan kononnya ada keretakan kerana isu ini. Pertama, kita serah pada lembaga disiplin yang memutuskan beberapa hal dan dimaklum kepada biro politik yang dihadiri oleh semua, ya, melainkan Timbalan Presiden. Dan keputusan ini keputusan cara konsensus memperaku keputusan lembaga disiplin oleh biro politik. Dan saya ulang kenyataan berulang kali dan ternyata ini telah dipersetujui. Begitu juga pertemuan saya dengan pimpinan Sabah dan Sarawak. Ini saya dapat kesan umumnya tanpa kecuali mereka mahu beberapa keterangan, tapi dia setuju dengan keputusan pimpinan parti bahawa kita tolak budaya jijik dalam politik ini dan kita serah siasatan sepenuhnya kepada PDRM dan SKMM dan badan-badan bertanggungjawab lainnya. He did earlier to as a point of fact, but that's not quite relevant. It is not relevant to the present issue. How long is Haziq given to answer the show concept? Kita akan hantar besok, insyaAllah. Dan bagi hari kita bagi tempoh selama 14 hari kepada saudara Haziq untuk menjawab menjawab surat daripada lembaga disiplin. Kalau dia gagal jawab apa tidak nak sebutnya? Tunggulah. Tunggu 14 hari. Mana itu? Dia tak jawab. So, many years ago, you also suffered this kind of issue. And what's your comment on this kind of phenomenon in Malaysia political platform? Well, of course, the scenario is different, the issue is different, but notwithstanding, we as a party and the leadership reject gutter politics and we express sympathy to him and his family. Okay, cukup lah. Tak ada soalan lain lah, semua dalam dunia ni tak ada lain lah. Baik, terima kasih banyak. Dah, tak tanya sudah. Belakang sini. Minggu depan. Macam nak nyanyi Kalau dia buat cakap.
di mahkamah. Terutama courts dan apa pasal dia pukul? Dia tak pukul, dia tak bagi wajah. Tak bagi tekak, dia call. Sayang dia call, satu kos 5,000, selama menang. Itu hakim dia kasih wang menang. Lagi second kos, selatu dia kasih, dia kasih menang. Lepas? Lepas itu sewa orang yang bilang panas, saya pergi rekod. Rekod saya pergi 7 kali, 18 kali saya pergi. Dan itu saya tak mahu bagi wang cakap. Dia cakap dah angkat lawyer. Saya angkat lawyer, lawyer cakap sama saya angkat pay. Saya datang dia cakap sorry. Itu rumah you. How was your trip? Okay. Okay. I have a conference. Tak tolong dia mati. Apa ASEAN? I mean Asian. Eurasian. Tak ada bohong dia.